Kes penculikan kanak-kanak merupakan antara kes jenayah yang sering berlaku dan kerap mendapat perhatian ramai. Oleh itu, ia telah menjadi inspirasi kepada syarikat produksi Osmosis Production Senyum Berhad untuk menghasilkan sebuah filem aksi berjudul 7-12. 7-12 bermaksud diculik pukul 7 dan ditemui pukul 12. Itulah sebenarnya tajuk dia berkisah pada cerita itu. Kos suruhan filem ni lebih kurang dalam 1 juta lah, 1.1 lah, lebih gitulah. Untuk Osmosis dia ada filem pertama dan saya ada banyak juga terlibat dalam filem tapi bukan sebagai pengarah. Dan tapi kali ini saya mengarah filem ni kerana pengalaman dulu yang saya dapat banyak saya serapkan dalam filem ni lah untuk nambah baik filem. Dan baru-baru ini, kru Apa Khabar Malaysia telah dijemput bagi menghadiri majlis pelancaran filem 7-12. Filem ini menampilkan barisan pelakon-pelakon hebat seperti Farah Lihan yang menjadi teraju utama selain Johan Asari dan Adam Darwish. Saya berkenan kepada seorang pelakon ni. Dia sebenarnya banyak berlakon di Indonesia dan dia seorang pengamal seni MMA. Dari situlah membuat saya tertarik untuk mengambil dia. Nama dia Farah Lihan. Saya temui dia pun melalui IG. Saya search apa pelakon ni. Then saya cuba hantar mesej pada Farah Lee. Saya harap dia jawablah. Akhirnya dia jawab dan dia berminat untuk wataan ni. Saya terus mengambil dia untuk menjadi watak utama dalam filem ni lah. Pemilihan Johan Asari ni adalah kerana sebelum ini dia pernah memegang watak sebagai botak dalam filem Juana. Jejak belakangan ni banyakkan watak-watak dia pegang adalah watak-watak hero. Jadi saya lihat dia begitu satu ketika sangat digemari dengan karakter botak dia tu. Saya buat comeback untuk dia memegang watak dalam filem ini sebagai orang jahat. Untuk filem kali ini, Johan Asari memegang watak sebagai seorang antagonis yang mengetuai sindiket penculikan kanak-kanak. Walaupun beliau pernah memegang watak seperti ini, namun kelainannya apabila beraksi bersama pelakon utama wanita, Farah Lihan. Okey, watak saya dalam filem ini merupakan seorang antagonis akan bergandingan. Bukan akan, sebenarnya sudah pun dipilih bergandingan bersama Farah Lihan yang merupakan watak utama untuk filem 7-12. Filem-filem lain saya tak pernah menonjolkan diri saya yang lebih ekstrim. Untuk filem ini saya penampilan yang sangat lain daripada filem-filem antagonis yang pernah saya lakonkan sebelum ini seperti rantai di leher dan sebagainya. Itu salah satulah, dan yang lainnya saya berlakon bersama satu kelompok kumpulan yang besar, insyaAllah. Selain itu, filem ini juga turut menampilkan pesilat kelahiran Indonesia yang popular di media sosial iaitu Cynthia Chandranaya. Pengarahnya Top Ali berkata penggambaran filem ini dilakukan di beberapa lokasi seperti Kuala Lumpur, Gopeng, Lenggong dan Pengkalan Hulu Perak. Semoga para peminat, para penggemar seni bela diri, orang-orang remaja, budak-budak remaja dapat melihat satu kelainan dalam filem inilah. Harap-harap saya, sekiranya filem ini sukses, ada sequelnya yang dalam rancangan saya selepas pada filem inilah. Tunggu sequelnya nanti. Doa, saya berdoa harap-harap semua menyokong filem ini dan insya-Allah sequelnya akan datang. Baik, itu dia tadi sedikit sedutan mengenai filem 7-12. Nampak menarik juga filem tu, Harina.